Kalau korang perasan, baru-baru ni banyak video ataupun news mengenai NFT yang telah terjual dengan nilai beribu-ribu ringgit dan malahan ada yang sampai cecah hingga jutaan ringgit. Mesti you all terfikir macam mana dia orang buat duit daripada NFT ataupun macam mana nak buat duit dengan NFT. Kalau korang nak tahu, NFT ataupun Non-Fungible Token telah menjadi satu trend yang sangat popular dalam komuniti kripto sekarang. Betul tak? Semua orang cakap mengenai NFT mereka dan ada sesetengah daripada mereka yang nak launch ataupun lancarkan NFT mereka sendiri. Sebelum kita ketahui cara atau kaedah untuk buat duit dan untung daripada NFT, korang semua faham ke NFT tu apa? Kalau nak ikutkan, saya dah cerita NFT ni sejak daripada bulan lepas. So, korang faham ke? Kalau korang tak berapa nak faham sangat, jom kita recap balik maksud NFT secara ringkas. Bahasa yang paling mudah untuk memahami NFT ataupun Non-Fungible Token adalah ia merupakan barang atau aset yang tidak boleh ditukar ganti. Fungible adalah barang atau aset yang boleh ditukar antara satu sama lain, manakala non-fungible pula adalah unit atau data yang disimpan di blockchain di mana ia disahkan sebagai digital asset yang unik dan tidak boleh ditukar ganti. Setiap aset ini juga mempunyai nilai yang berbeza-beza bergantung kepada keunikannya. To be honest, kalau you all nak tahu, untuk cipta NFT ni tak adalah susah mana sebab terdapat pelbagai jenis platform kat luar tu memberikan you all panduan ataupun guidance untuk keseluruhan proses mencipta NFT. NFT dibina di atas blockchain tertentu, kebanyakannya menggunakan Ethereum blockchain. Selain daripada Ethereum, ada pelbagai jenis rangkaian blockchain yang digunakan seperti Binance, Polygon dan Solana. NFT boleh dijual beli dalam marketplace. Setiap transaksi direkodkan di dalam blockchain menggunakan smart contract. So mestilah selamat dan terjamin sebab gunakan blockchain. Okey, mesti you all tertanya-tanya macam mana nak buat duit dengan NFT ni? So, jangan ke mana-mana dan dengar video ni sampai habis. Saya ada 4 cara untuk buat duit daripada NFT. First, digital works of arts ataupun karya seni digital. Karya seni digital adalah antara NFT yang paling popular dan berharga buat masa ni. Sejarah dunia blockchain dan seni telah berubah 360 darjah tau setelah sebuah rumah lelong ataupun auction house telah berjaya menjual sebuah karya seni dengan harga $69 juta. Ini adalah kali pertamanya Christie berjaya jual karya seni digital sepenuhnya. It can be anything guys. Kalau korang lukis atau cipta sesuatu digital asset, once ia terjual maka korang akan dapat hasilnya. Second, fashion NFTs. Lebih kurang juga dengan konsepnya yang pertama, di mana NFT mampu menangani masalah daripada pemalsuan aset tersebut dengan adanya teknologi blockchain dan smart contract. Jenama pakaian ataupun bidang fashion dah mula memanfaatkan daripada NFT. Jenama-jenama besar seperti Nike, Adidas turut juga mengeluarkan edisi terhad dan ada juga kerjasama bersama ikon selebriti untuk sesetengah edisi yang dikeluarkan. So basically, kalau korang ada jenama pakaian ke even accessories, korang boleh dapatkan keuntungan daripada NFT dengan selamat dan persekitaran yang lebih mantap. Third, licensed collectibles ataupun koleksi yang berlesen. So far, sport cards ataupun kad sukan adalah jenis koleksi yang berlesen paling popular buat masa ni. Dan baru-baru ni NBA turut launch koleksi NFT kad dia. Kemungkinan besar lepas ni macam-macam lagi organisasi sukan yang lain akan turut serta mengeluarkan koleksi NFT kad mereka. Kat Malaysia ni, kalau korang perasan, JDT pun dah start keluarkan NFT mereka. Okey, yang keempat, ni mesti ramai dah tahu, iaitu NFT video games. Kalau korang nak tahu, game yang berasaskan NFT ni bakal menjadi future untuk teknologi NFT. Banyak gamer sanggup berhabis duit untuk beli item-item dalam game yang mereka main. Contohnya weapon, shield, skins, or potions dan macam-macam lagi. Jika ada syarikat games memutuskan untuk menjual item-item dalam games tersebut sebagai NFT, ini akan membuatkan ekosistem games dan blockchain menjadi luar biasa. Berbanding dengan digital trading card ataupun virtual art, in-game NFT adalah lebih advance. NFT yang digunakan dalam games tersebut adalah sangat kompleks, interaktif dan ia juga berubah dari masa ke semasa
masa. Contohnya sewaktu pemain leveling up watak yang digunakan di dalam game tersebut. Itu di antara 4 cara untuk buat duit melalui NFT. So korang yang mana satu? Dengan macam-macam aplikasi yang unik kat luar sana, terpulanglah kepada korang untuk menilai cara dan macam mana nak buat duit daripada NFT. Okay guys, itu saja daripada saya. Kalau korang nak tahu lagi mengenai cryptocurrency dan NFTs, don't forget to subscribe, like and share for more videos like this. See you guys on the next video. Bye bye. Mwah.